أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا ورسولنا وشفيعنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي يفقه قولي اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim amin ya rabbal alamin summa amma ba'd ayah ayah ibu muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala alhamdulillah seperti biasa untuk yang pertamanya sekali lagi kita meninggikan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana sekali lagi Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi memanjangkan usia kita untuk bersama-sama kita dapat terus melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga alhamdulillah pada malam ini sekali lagi kita kembali bersama-sama menjadi pilihan Allah dengan diberikan kekuatan, diberikan kesihatan dan juga diberikan kesempatan untuk bersama-sama kita sekali lagi dapat hadir berkumpul dan juga berhimpun di dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala Mudah-mudahan keberadaan dan juga perhimpunan kita pada malam ini dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala termasuk di dalam amal-amal yang saleh dan mudah-mudahan diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah amin ya rabbal alamin. Baik, insya insyaallah pada malam ni tuan-tuan, ayah-ayah ibu bagi menggantikan Ustaz Ustaz apa malam ni tuan? Ustaz Wan, Ustaz Wan Muhammad Hafiz yang terdapat hadir pada malam ini ada keuzuran wallahalan sebab apa dia tapi ada keuzuran tak dapat hadir. Jadi pada malam ni tuan-tuan, ayah, ayah ibu, saya bercadang kita kembali menyambung ya membaca kitab Misbahud Dujah fi Syarhi safinatin Najah. Lampu yang menerangi kegelapan malam syarah kepada kitab Safinatun Najah. Kitab fikah ni. jadi pada pertemuan yang lepas saya tengok catatan saya yang terakhir pada pertemuan yang lepas tuan-tuan pada 27 April Eh, pada bulan lepas kita membicarakan sedikit berkaitan dengan wuduk dalam siri-siri pembacaan kitab ni tuan-tuan kita telah selesai membicarakan berkaitan dengan tanda-tanda baligh dan juga kita telah selesai membicarakan berkaitan dengan syarat-syarat istinja menggunakan batu jadi pada malam ni kita sambung pada fasal yang keenam tuan-tuan iaitu adalah fasal yang membicarakan berkaitan dengan rukun-rukun wuduk pada pertemuan yang lepas kita telah melihat sejarah disyariatkan wuduk ini. Ya, pada pertemuan yang lepas kita ulang sikit. Pada pertemuan yang lepas kita telah membicarakan sedikit berkaitan dengan tiga perkara tentang wuduk ini. Yang pertama iaitu adalah waktu disyariatkan kepada kita wuduk ini. Menjadi khilaf di kalangan ulama ada tiga pandangan. Pandangan yang pertama ada yang mengatakan ketika mana peristiwa Israq dan juga Mi'raj. Ketika ketiga mana Nabi terima perintah solat ianya bersekali dengan syariat syariat wudu. Dan ini pandangan majoriti ulama. Pertama. Kemudian yang keduanya pandangan yang kedua mengatakan iaitu adalah pada tahun yang kedua hijrah. Ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-6. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila Marafiq. Ayat tu, surah itu, surah Ma'idah tu merupakan surah yang berbentuk madaniyah. Surah yang diturunkan di Madinah. Jadi ayat tu diturunkan pada tahun yang kedua hijrah. Jadi pandangan yang kedua mengatakan syariat yang kita duduk berwuduk ni adalah ketika mana setelah hijrah Nabi SAW ke Madinah. Pandangan yang kedua. Pandangan yang ketiga, Syariat wuduk ni tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Subhanahu wa taala ada sebahagian pandangan ulama mengatakan bahawa ianya telah disyariatkan ya, eh, sebelum lagi daripada perintah solat. Ketika mana dia angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul eh, beberapa tahun kemudian disyariatkan kepada Nabi ini untuk berwuduk. Berwuduk ni apa dia? Membersihkan diri. Ini eh, yang kita telah bicarakan pada pertemuan yang lepas. Ya, eh, waktu disyariatkan disyariatkan wuduk. Kemudian kita dah bicarakan sedikit juga tuan-tuan iaitu adalah wudu ini bukan semata-mata untuk solat. Wudu ini selain daripada solat, ianya disunnahkan kepada kita untuk sebelum tidur. Sebelum tidur pun disunatkan kepada kita ni untuk berwuduk. Begitu juga dalam apa-apa keadaan disunatkan juga kepada kita ni tuan-tuan ayah-ayah ibu-ibu untuk berwuduk. Ha? Ni kita tengah mengaji ni pun disyariatkan kepada kita ni, disunatkan kepada kita ni untuk ber berwuduk ya, eh, mengaji dalam keadaan beruduk kerana ia sabit daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang senantiasa berwuduk seolah-olah ketika mana dia berwuduk itu mengalirlah keseluruhan dosa-dosa kecil dia lagi mana seseorang hamba itu ber berwuduk eh, dia sabit daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini juga kita dah bicara pada pertemuan yang lepas dan yang terakhir kita membicarakan berkaitan dengan hukum wuduk wuduk ini ada dua Eh, yang pertama ada kali wuduk ini dia menjadi wajib dan ada kali wuduk ini dia menjadi dia menjadi sunat. Eh, sunat waktu bila? Waktu kita mengaji sunatlah berwuduk. waktu bila dia wajib? Ha, solat Isyak wajib ketika itu wuduk dia hukum dia telah berubah jadi jadi wajib. Ini dah kita bicarakan sedikit tuan-tuan pada pertemuan yang lepas. Baik pada malam ni tuan-tuan, ayah-ayah ibu kita tengok sedikit catatan daripada muallif. Kita tak masuk matan lagi ni. Kita tengok sedikit berkaitan dengan catatan mualif berkaitan dengan isu azan. Baik kita tengok sedikit tuan-tuan ya. Qala al-musannif hafizahullahu eh. ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bikitabihi amin. Baik kata mualif selain untuk memberitahu bahawa waktu solat fardu sudah masuk azan juga dilaungkan di telinga kanan anak yang baru lahir. Adzan ini disunatkan juga ketika mana baby ataupun bayi yang baru lahir ini disunatkan azan di tangan, di telinga kanannya. Laki ke perempuan tuan-tuan? Kedua-duanya. Selalu kalau kita faham laki azan, perempuan iqamah. Sebenarnya untuk bayi ini dua-dua diazankan di telinga kanannya. Dan juga diiqamahkan pada telinga kirinya. Laki dan juga dan juga perempuan. Jadi sunat azan kata mu'alif bagi anak yang baru dilahirkan. Begitu juga kata mu'alif, sunat merawat orang yang dirasuk jin ataupun makhluk halus. Orang yang cuma azan kat telinga dia. Apa jadi lepas tu, Allah Adam lah. Eh, tapi sunat orang yang tengah marah ni, dia azan di, di telinga dia. Begitu juga kata orang kata mu'alif, orang yang tidak baik perangainya. Orang yang huduh perangai dia. Eh, sunat juga azan. Ini jarang kita buat nah. Eh, jangan kita buat Begitu juga kita mana kita berhadapan dengan binatang-binatang yang buas Binatang-binatang yang liar Sunat kita azan Supaya menjinakkan binatang tersebut Begitu juga kata mu'alif kita ke mana perang sedang meletus